Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacalah Al-Quran, fahami maknanya, hayati isi kandungannya, ayuh kita telusuri bersama. Alhamdulillah, kita masih lagi berada pada sesi tadabbur surah-surah Al-Quran dan pada kali ini kita akan membicarakan berkaitan dengan surah Al-Qari'ah, juga dikenali sebagai surah kiamat yang menggemparkan. Surah Al-Qari'ah ini merupakan surah Makkiyah. Ia terdiri 11 jumlah ayat keseluruhannya. Dan surah ini adalah surah yang ke-101 di dalam Al-Quran. Untuk itu, mari kita teruskan kepada pembahasan bagi surah ini. Untuk asbabun nuzul, di dalam tafsir fi zilalil Quran tidak dinyatakan bagi asbabun nuzul untuk surah ini. Jadi kita teruskan kepada intipati surah Al-Qari'ah. Kata-kata Al-Qari'ah itu sendiri bererti hari kiamat. Kata-kata itu sama dengan nama-nama kiamat yang lain. Seperti contoh, At-Tammah, As-Sakhah, Al-Haqqah dan Al-Ghashiyah. Dan kata-kata Al-Qari'ah menyarankan makna ledakan yang menggemparkan dan menggentarkan hati dengan peristiwa-peristiwanya yang dahsyat. Keseluruhan surah ini memperkatakan tentang hakikat hari kiamat, peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalamnya dan kesudahannya. Ia menayangkan satu pemandangan dari pemandangan-pemandangan hari kiamat. Pemandangan yang ditayangkan di sini ialah pemandangan huru-hara dan kemusnahan yang berlaku kepada manusia dan juga gunung ganang. Pada hari itu, umat manusia kelihatan seolah-olah makhluk-makhluk yang amat kecil walaupun mereka ramai. Kal farashil mabthuth, seperti kelkatu yang berkeliaran pada ayat yang keempat. Yang berterbangan simpang siur menuju kebinasaan. Ia terbang tanpa arah dan tanpa matlamat. Pada hari itu juga, gunung ganang yang kelihatan kukuh dan gagah menjadi seperti bulu-bulu yang dibusarkan. Berterbangan, dilontar-lontar dan dipermain-mainkan oleh angin. Ia memberi gambaran yang seimbang apabila hari kiamat itu sendiri dinamakan dengan Al-Qari'ah, iaitu satu kata-kata di mana lafaznya, bunyinya serta semua hurufnya turut serta memberi bayangan yang selaras dengan kesan-kesan kiamat yang berlaku kepada manusia dan gunung ganang dan menyampaikan saranan-saranannya kepada hati dan perasaan manusia sebagai persediaan untuk menayangkan babak hisab dan balasan di akhir pemandangan itu. Kita pergi kepada penafsiran bagi ayat yang pertama hingga ayat yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, hari yang menggemparkan. Mal-Qari'ah, apa dia hari yang menggemparkan itu? Wa ma adraka mal-Qari'ah. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui kedahsyatan hari yang menggemparkan itu? Surah ini dimulakan dengan sepatah kata yang seolah-olah seperti sebiji bom. Al-Qari'ah, hari kiamat yang menggemparkan. Ia disebut menunggal tanpa sebarang penerangan. Yang ini disebut dengan kata-kata yang tunggal. Kerana nada kata-kata itu sendiri sudah cukup menyampaikan saranan-saranannya yang mengerikan. Kemudian disusul dengan pertanyaan yang menggerunkan. Mal Qari'ah. Apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Kerana hari kiamat merupakan satu peristiwa yang menakutkan dan tidak jelas, yang menimbulkan tanda tanya. Kemudian pertanyaan itu dijawab dengan sebuah pertanyaan yang membayangkan kejahilan, iaitu pendengarnya. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. Dan tahukah engkau apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Kerana hari kiamat merupakan satu peristiwa yang sukar dimengerti dan juga difahami. Kemudian, barulah dijawab dengan menceritakan peristiwa-peristiwa yang berlaku pada hari itu. Ia tidak menjawab dengan menerangkan hakikat hari kiamat itu sendiri, kerana hakikatnya merupakan sesuatu yang di luar tanggapan manusia. Seterusnya kita lihat kepada penafsiran bagi ayat yang keempat hingga ayat yang ke-11. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ. Hari itu ialah hari kiamat. Hari di mana manusia menjadi seperti kelkatu yang terbang berkeliaran.
وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Dan gunung ganang menjadi seperti bulu yang dibusar berterbangan. Inilah pemandangan pertama bagi hari kiamat yang amat menggemparkan itu, iaitu pemandangan yang menggoncangkan hati dan menggigilkan segenap sendi. Setiap pendengar merasa segala sesuatu yang tercacak kukuh di bumi hancur lebur menjadi debu-debu yang berterbangan. Kemudian tibalah babak akhir seluruh manusia di hari itu. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Setelah berlaku demikian, maka manusia akan diberikan tempatnya menurut amal masing-masing. Adapun orang yang berat timbangan amal baiknya, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Maka ia berada dalam kehidupan yang senang lenang. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Sebaliknya, orang yang ringan timbangan amal baiknya, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Maka tempat kembalinya ialah hawiyah. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia hawiyah itu? Narun hamiyah. Hawiyah itu ialah api yang panas membakar. Kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan yang berat timbangan amalannya kembali ke syurga. Berat ringan timbangan amalan itu menyarunkan adanya amalan-amalan yang bernilai dan dihargai Allah. Dan adanya amalan-amalan yang tidak bernilai dan tidak dihargai Allah. Inilah keseluruhan yang dapat difahami dari ungkapan ayat ini. Yang dimaksudkan dengan firmannya itu, percubaan menceburkan diri dalam perdebatan-perdebatan akliyah dan lafziah mengenai maksud-maksud dari ungkapan ayat itu. Merupakan satu perbuatan biadab terhadap Al-Quran. Di samping merupakan satu usaha sia-sia yang didorong oleh kekosongan hidup yang menghalangi seseorang dari memberi perhatian yang sebenar terhadap Al-Quran dan Islam. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Barang siapa yang berat timbangan amalannya, yakni menurut pertimbangan dan penilaian Allah, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Maka ia akan ditempatkan dalam kehidupan yang senang lenang di dalam syurga. Kemudian kita lihat apakah yang dimaksud dengan yang ringan timbangannya kembali kepada ibunya neraka. Kenyataan ini ditinggalkan begitu sahaja tanpa penjelasan. Dan ini menimbulkan dalam hati suasana-suasana puas hati dan itulah kemuncak kenikmatan. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Dan barang siapa yang ringan timbangan amalannya, yakni menurut pertimbangan dan penilaian Allah, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Makna asal ialah ibu. Si ibu ialah tempat kanak-kanak kembali mencari perlindungan. Sedangkan ibu tempat kembali bagi orang-orang yang ringan timbangan amalannya untuk mencari perlindungan pada hari itu ialah neraka hawiyah. Pengungkapan ini sangat indah dan memberi imbangan makna yang khusus. Ia juga merupakan satu kenyataan yang tidak jelas sebagai persediaan untuk diiringi dengan penjelasan yang menjadi kesan kenyataan itu bertambah dalam lagi. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. Dan tahukah engkau apakah neraka hawiyah itu? Satu pertanyaan yang menyarankan kejahilan pendengarnya untuk menggerunkan. Ini suatu gaya bahasa yang lumrah dalam Al-Quran untuk mengeluarkan sesuatu persoalan dari batas kefahaman dan tanggapan manusia. Kemudian dijawab dengan nada penamat kata, Narun hamiyah. Itulah neraka yang amat panas. Itulah ibu tempat kembalinya orang-orang yang ringan timbangan amalan mereka untuk mencari perlindungan. Biasanya, pada ibulah terdapat keamanan dan ketenangan. Tetapi malangnya, orang-orang ini mendapat pada ibunya neraka yang amat panas. Ini adalah suatu ungkapan yang menimbulkan rasa terkejut yang membayangkan hakikat yang kejam. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.